Kejohanan remaja La Liga 2021 bakal menyajikan kelainan dalam memberi pendedahan gaya bola sepak Spanyol kepada pelajar sekolah. Kejohanan julung kali anjuran badan Liga Bola Sepak Spanyol La Liga itu terbuka kepada pelajar yang berumur 8 hingga 14 tahun. Pengarah bahagian sukan, kokurikulum dan kesenian Kementerian Pendidikan Malaysia Zainal Abbas menyambut baik penganjuran berkenaan. Namun beliau menegaskan kejohanan berkenaan masih perlu mendapat lampu hijau daripada kerajaan susulan situasi COVID-19 yang masih belum reda. Dan kita harapkan mungkin dalam kuarter ketiga tournament ini jika dibenarkan dapat dilangsungkan dan para pelajar dapat terlibat dengan lebih aktif dalam aktiviti sukan. So it's the Spanish style of football lah. Corak permainan daripada Spain itu diperkenalkan melalui Junior Football Academy itu. Jadi pertandingan ini juga akan terbuka kepada pelajar-pelajar daripada negeri-negeri lain kalau dibenarkan nanti merentas negeri untuk turut sama menyertai pertandingan ini. Setiap peserta akan menerima sijil penyertaan yang diiktiraf oleh Kementerian Pendidikan dan La Liga. Majlis perasmian kejohanan berkenaan turut dihadiri kerabat Diraja Selangor Tengku Datuk Syamuddin Zaizi, Tengku Azman Shah Al-Haj, Wakil La Liga dari Spanyol, Giorgio Rossi serta Wakil Kedutaan Spanyol di Malaysia.